Jauh. Untung. Jauh kali kita, Mas. Mana kotak mayat tadi tuh, Bu? Enggak usah loot dong. Looting ya. Bro, looting nih. Ada orang depan aku. Nge carry lu, Bu. Kalau dua orang lawan 4. But if you close your eyes. Smoking here. You are smoking? Where you come from, by the way? Batara, kita main safe aja. I'm Holland, smoking outside cafe. You smoking outside the cafe, I see. So you are from? Where are you guys from? I'm from Malaysia. And then number two, we, from Philippines. I'm from Kelantan. Yeah, where you come from? I've been there. You also from Kelantan? Kota Baru. Kota Baru. I see. Nice to know you, by the way. Yeah. Oh, got enemy. Enemies ahead. It's dead. He's just alone. Excellent work. Come on, Batara. Let's go to paradise. Dia enak nih, Mas. Dia ni keren kali dia ni, pro player ni. Same team. What? Dia pro nih, Mas. Dia yang selalu carry aku kalau main game. Oh. Woo. Let's go. Wow. Nampaknya kita akan kena. Tiba tak kena lah. Adakah kita akan menjadi kotak, Batara? Okay, saudara. Ada yang tembak gue dari belakang, saudara. Mana yang tembak gue, saudara? Ya, ada tu, ada tu. Ya, wait. Dari mana dia sorangan? Sini. Belakang. Sini. Ah. Yo, kenapa jalan jauh-jauh? Ya, saya mau bagi ini. Paradise, ada orang tadi. Ya udah. Oh, I saw it. Kita. Enemies ahead. Kita satu tim. Eddie tak bagi aku skill pun. Bye, Eddie. Let's go, Batara. Wait. Okay, wait. Jangan tinggalkan jauh-jauh. Tolong. Jauh kali kita, Mas. Mana kotak mayat tadi tuh, Bu? Enggak usah loot dong. Looting nih. Ada orang depan aku. Nge carry lu, Bu. Kalau dua orang lawan 4. Satu tim lah. I knock down too. Tim untuk apa? Help! Okay, habis. Sudah mati. Oh, that. apa Batara? Opo tu maksudnya tu apa? Opo cok terkejut. Opo cok. Opo cok. What the fuck is like? What the fuck? Enemies ahead. Di sana. Oh my god. Same team. Opo cok. Yuju je. Jangan terlampau laju. Lajunya. Apa yang laju?
apa ya? Cuma apa bar. Tu macam mana? Apa? Sebulan boleh dapat apa? Dapat apa tu? Oh, tak tak, saya baru buat je. Belum notify lagi. Oh, is dead. Yep. Sebab tu minta bantuan subscribe channel. Thank you. Nanti komen lah, nanti baru saya boleh tahu. Oh, ini yang main tadi yang gitu. Zack. Alright. Kita main ni bukan kaleng-kaleng ah. Kenapa tu? Kenapa tu, Eddie? Kita main dengan bukan kaleng-kaleng ni. Ada orang ahead. Kalau kaleng-kaleng, kaleng-kaleng ni. Semuanya pro-pro ni. Ya, nama tu is pro player. Okay bro, I'm sorry bro. Ini supervisor gue manggil. Number one pro ah. Pro sama mas. Dia nembak daripada no, dia nembak sana. Enemies ahead. Ada orang sana. Mana eh? Bagi kill lah Ken. Itulah, aku belum nge-kill ni. Dia orang yang semua yang nge-kill. Sama ni. Sama. Let's. Memang minat lah abang dah. Kau main untuk ni je. Eh, ada orang. Oh, it's bot, it's a bot. Mana? Tulang. Ya. Terkejut akar ni. Jom masuk dalam tu. Dalam paradisi. Paradisi. Buang motor tu. Motor ke kereta? Buang. Kenapa tu? Naik tuk-tuk tadi. Naik tuk-tuk. Apa tuk-tuk tu? Tuk-tuk itu motor roda 3. Pandai. Bajai. Kalau di Thailand panggil tuk-tuk. Kau dah masuk dalam ke? Masuk dalam. Jom. Kenapa privasi dulu? Bagi password. Sejak kapan gua bagi password? Kalau bagi password itu bukan namanya hack. Aduh, kayak mana lah Batara ni. Eh. Kayak mana? Ada orang. Enemies ahead. Jom. Pam. Turuk ke? Oh, kena. Oh, ada bagi. Jauhnya. Nombor satunya jauh. Mana? Ada orang ke? Selamatkan kita. Chicken nak pergi mana tu? Cik, tak. Tadi ada gunfire sini. I got supplies. Enemies ahead. Kenapa? Ada orang ke? Tak ada. Eddie risau lah tu. Tapi sini memang ada orang. Yang betul begitu tunggu ada zone je. Kalau betul-betul nak makan chicken. Di jom di menyorok atas ni. Cuma. Kenapa kamu Batara? Like. Kamu sejak jadi millionaire ni busy kali. Millionaire. Jumpi sana. Enemies ahead. Enemies ahead. Let's go. Enemies I know down there. Let's go, Batara. Which one you knock down? Batara? Enemies where? Ahead. Come on. Let's go. Let's go, bro. Let's kill. Okay.
I thought it was the enemy. What? Eh, it's dead. It's dead. Mati sama siapa? Yeah, yeah. Ni? I killed the last one. Lonely player. He's just alone. Two left. Over there. Enemies ahead. Enemies ahead. Let's go, bro. Where? Kita barbar, bro. Let's go, let's go. Let's go. Carry gue, bro. Ish, ada dua orang je lagi. Kita yeah. Just stitch each other lah. Stitch each other. So, lagi dua orang kalau start fire, 4 lawan 2 mesti menang lah. You just alone. You're number one eh. Last one. Woi, D. Makan, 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 makan. Mana D? Okay. Nice. Aduh, bro. Aduh. GG. GG, guys. Nice to know you, by the way, guys. Yeah, yeah.